Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail. Jadi ada yang mencadangkan kepada kami untuk membuat senarai telefon bajet yang mempunyai sokongan OIS. Untuk itu, kami telah memilih beberapa peranti untuk disarankan kepada anda. Sebelum itu, apa sebenarnya OIS ini? Ia merupakan singkatan kepada Optical Image Stabilization yang mana membantu untuk mengurangkan kesan gegaran ketika mengambil gambar mahupun membuat rakaman video. Berbeza dengan Electronic Image Stabilization EIS, sistem OIS dapat menstabilkan rakaman tanpa perlu crop sekaligus memberi kualiti rakaman yang lebih baik. Tanpa melengahkan masa lagi, ini dia senarai telefon yang mempunyai sokongan OIS di bawah harga RM2,000. Telefon pertama yang anda boleh dapat ialah ZTE Nubia Z11. Walaupun ia dilancarkan pada tahun 2016, ia masih dijual di Malaysia secara rasmi pada harga RM1,099. Ia mempunyai skrin bersaiz 5.5 inci, chip Snapdragon 820 dan menawarkan kamera utama 16MP. Peranti kedua yang anda boleh dapat ialah ASUS ZenFone 5Z. Peranti ini hadir dengan rekaan yang menarik, dijana dengan chip Snapdragon 636 dan membawakan sistem dual kamera dengan fungsi penggambaran wide angle. Peranti ketiga yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy Note Fan Edition. Ia merupakan Galaxy Note 7 yang dibarukan dengan pengurangan kapasiti bateri untuk keselamatan. Ia membawakan skrin 5.7 inci, chip Exynos 8890, kamera utama 12MP dan bateri berkapasiti 3200mAh. Peranti keempat yang anda boleh dapat ialah ASUS ZenFone 5Z. Peranti ini menyerupai seperti ASUS ZenFone 5, namun mempunyai spesifikasi yang lebih berkuasa. Ia membawakan chip Snapdragon 845, memori 6GB RAM dan bateri berkapasiti 3300mAh. Peranti kelima yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi Mix 2S. Peranti ini menawarkan paparan berskrin penuh tanpa takuk pada saiz sebesar 5.99 inci. Ia membawakan chip Snapdragon 845, sokongan penyiasan tanpa wayar dan menawarkan sokongan dual kamera dengan keupayaan telefoto. Dan akhir sekali, anda boleh mendapatkan peranti Xiaomi Mi 8. Ia merupakan peranti flagship daripada Xiaomi yang dikuasakan dengan chip Snapdragon 845. Ia dijana dengan skrin AMOLED sebesar 6.21 inci, memori 6GB RAM dan turut membawakan sokongan telefoto melalui penggunaan sistem dual kamera. Jadi sebelum mengakhiri video ini dia perbandingan spesifikasi untuk kesemua telefon yang dipaparkan di dalam video ini. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan lain waktu. Sekian, terima kasih.